Assalamualaikum. Okey, uh, saya daripada kumpulan PLC Sherlock Home ingin membuat sedikit uh, sharing tentang penggunaan kaedah spark dalam pembelajaran cermin cekung. Okay, di sini S ini merujuk kepada simulasi, P adalah merujuk kepada picture memory, R adalah rediagram dan juga Q adalah kuisi sebagai pengukuhan. Untuk rediagram dan juga kuisi saya dah letakkan uh, link Ah uh, di description box. Okay? Nanti boleh download di situ. Okay, selamat uh, mencuba. Baik. Okay, ini adalah perkongsian daripada uh, kumpulan kami yang menggunakan kaedah SPARK. Di mana kaedah pertama adalah S. S adalah merujuk kepada simulasi dan kami menggunakan fatcolorado.edu. Okay, di sini ada beberapa function bagi penggunaan mirror ataupun cermin. Okey, tapi kumpulan kami uh, menjurus kepada penggunaan cermin cekung. Okey, di sini uh, ini adalah setup dia. Okey, anda boleh go through. Okey, jadi uh, di sini pelajar boleh lihat dengan lebih jelas uh, macam mana imej yang terbentuk dan karakteristik bagi imej-imej tersebut. Okey, contoh Sekiranya objek diletakkan di hadapan C, maka imej yang terhasil adalah real di mana real adalah ber, di duduk, imej adalah duduk di hadapan terbentuk di hadapan aa, cermin tersebut dan dia adalah terbalik dan juga kecil okey diminish. okey kemudian bila objek itu kita gerakkan ke depan kita akan dapati imej yang terbentuk adalah terbalik dan juga berkedudukan di hadapan cermin iaitu dia akan menghasilkan real, inverted dan juga same size. Okay, sekiranya objek diletakkan di antara center of curvature dan juga focus, titik focus. So, kita akan dapati image yang terbentuk juga masih lagi real. Di mana image ni terbentuk di hadapan cermin. Dan juga size ni lebih besar dan juga terbalik. Okay, apa akan jadi sekiranya objek diletakkan di hadapan titik focus. So, kita akan dapati Imej yang terbentuk adalah secara virtual di mana dia di terbentuk di belakang cermin dan juga uh, lebih besar lah magnified virtual dan juga uh, upright iaitu tegak sisi okey ini adalah kaedah pertama yang kami gunakan untuk belajar uh, mengenal pasti kedudukan image yang terbentuk di mana uh, fact ini sangat membantu pelajar lah daripada segi uh, simulasi dan pelajar itu boleh go through dekat mana dia nak image itu terbentuk daripada position object yang diletakkan. Okey, bagi method yang seterusnya adalah method kedua, kita menggunakan uh, picture memory di mana pelajar uh, capture memory ini daripada kaedah yang pertama iaitu simulasi cuma di sini direngkaskan dalam bentuk picture yang mana lebih mudah untuk pelajar faham di mana kedudukan aa, image yang terhasil daripada kedudukan objek yang kita adjust lah. Okay. Bagi aa, untuk cara mengingat menggunakan picture memory yang kita capture itu, sekiranya objek berada di belakang center of curvature maka Imej yang terhasil adalah di antara C dan F di mana dia adalah RID. RID bermaksud real inverted diminish. Okay, sekiranya objek itu berada di betul-betul kedudukan C, maka imej yang terhasil adalah RIS di mana real inverted same size. Okay, kita ke depan lagi objek pada kedudukan yang kedua. So kita akan lihat imej yang terhasil adalah di belakang C di mana dia akan menghasilkan real inverted magnified. okay kita ke depan lagi. So untuk position yang kelima di mana im, uh, objek ini terbentuk uh, objek diletakkan di hadapan fokal. So image yang terbentuk adalah VUM di mana dia adalah virtual, upright dan juga magnified. okay picture memory ni kita dah capture daripada penggunaan dah pertama iaitu simulasi dan Uh, cara menghafal uh, karakteristik ini membuatkan lebih mudah untuk pelajar tahu kedudukan imej yang terhasil daripada uh, cermin cekung. Okay. Okey, seterusnya untuk kaedah yang ketiga iaitu R, iaitu R merujuk kepada ray diagram. Jadi selepas menggunakan kaedah simulasi dan juga kaedah picture memory, so ray diagram adalah mengajar pelajar macam mana cara melukis ray diagram untuk cermin cekor. Jadi di sini kami telah menyediakan template yang boleh di-download di link di bawah. Ah, uh, So anda boleh download link di bawah Dan uh, gunakan untuk pelajar-pelajar anda lah okay, Di mana rediagram diagram ini okay, Contohnya uh, Macam mana nak gunakan rediagram diagram ini okay, Sekiranya objek adalah lebih besar daripada 2F Di mana objek ini diletakkan uh, lebih besar daripada 2F adalah dia duduk jauh daripada C lah. Okay, jadi uh, kita punya ...poin yang pertama dia mestilah... ...parallel to principal axis. Selepas dah parallel to principal axis... ...dia mesti kena pada... ...titik fokus kan. Uh, okay. So, ini pun uh, pelajar dah belajar. Cuma kita nak kukuhkan lagi... Uh, daya ingatan mereka... ...macam mana mereka nak melukis... Uh, ...ray diagram. Okay, untuk ray yang kedua pula... ...daripada objek terus ke titik fokus... ...and then... Uh, boleh terus uh, prinsip apa parallel to principle axis lah okey macam ni okey jadi image yang terhasil mestilah intersection di antara C dan juga F okey ini adalah image yang terhasil jadi kat sini kita boleh letaklah sign convention untuk U adalah bila U ni duduk di hadapan mirror so anda tahu U adalah positif okey jadi V... V awak tengok kedudukan uh, Image lah Okay ini adalah V Dan ini adalah U Ini V Okay so sign convention untuk V Selagi V itu berada di hadapan cermin Maka sign dia juga adalah Positif Okay kalau kita tengok dekat HO ni juga ha, Dia akan ikut lah Sebab di hadapan cermin Jadi HO positif HI juga Positif Okay how about magnification Okay magnification dia tengok pada keadaan lah. Jadi sekarang ni magnification kita dia akan jadi negatif sebab image awak adalah image yang real sebab posisi posisi image kita adalah di hadapan cermin. Okey. So okey jadi apa yang boleh lihat dengan image karakteristik bagi kita punya ray diagram tadi, you akan nampak image kamu ni lebih kecil. Okey, image anda lebih kecil daripada objek, so dia adalah diminish. And then dia adalah terbalik so maka dia adalah inverted dan juga dia duduk di hadapan cermin Wujud bahawa dia adalah real image So dari sini merangkumi uh, pelajar itu boleh analyse sendiri uh, Apakah image-image yang terbentuk daripada position object yang kita letakkan pada cermin cekung Okey, jadi daripada base penggunaan kaedah pertama simulasi, pelajar boleh tengok atau pelajar menggerakkan objek itu di mana objek boleh menghasilkan imej a uh, imej uh, pada posisi yang mana kita boleh Okay, jadi di sini uh, penggunaan ray diagram ini adalah untuk memantapkan lagi pemahaman pelajar tentang cara melukis uh, uh, ray diagram lah Uh, bagi uh, cermin cekung. Okey, sekiranya pelajar boleh melukis dengan baik, maka mereka betul-betul memahami a uh, karakteristik dan juga uh, sign convention bagi kedudukan setiap a uh, imej tersebut. Okey, selepas uh, teknik menggunakan ray diagram, kemudian kami akan menggunakan quizy. Okey, di mana quizy ini saya dah letak link dekat bawah di mana dia adalah interactive uh, learning di mana pelajar hanya boleh tekan link dan juga untuk menjawab uh, beberapa soalan objektif dalam uh, link tersebutlah. Okey. So selamat mencuba. Semoga kaedah ini memberikan manfaat kepada uh, anda yang berminat untuk menggunakan kaedah kami ini. Terima kasih.